word craft. Short vowels. Short I. Study in blending. Three letter combinations. Consonant, vowel, consonant. Starting with the letter V. V. E. B. Vib. F. E. K. Vic. F. E. D. Vid. F. E. F. Vif. E. G. Big. F. E. J. Bidge. F. E. K. Vic. F. E. L. Vil. F. E. Vim. F. E. Bin. F. E. P. Vip. F. E. Vic. F. E. S. Vis. F. E. T. Vit. F. E. F. Viv. F. E. X. Vix. F. E. Z. Viz. Please say with me. Vib. Vic. Vid. Vif. Big. Bidge. Vic. Vil. Vim. Vin. Vip. Vic. Vis. Vit. Viv. Vix. Viz. Excellent!